Mahkamah Tinggi mengekalkan hukuman penjara 4 tahun dan denda RM117,000 ke atas bekas pegawai Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan bersambit kes rasuah berjumlah RM23,400 pada November 2013. Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Zainal Azman Abdul Aziz membuat keputusan itu selepas tertuduh Abu Zahrim Ismail, 45 tahun, gagal menimbulkan keraguan munasabah dalam kes pendakwaan ke atasnya. Tertuduh yang juga pegawai hidupan liar di Pejabat Penguasa Taman Negara Pahang dengan niat untuk memperdaya Ketua Pengarah Perhilitan merusi satu dokumen pesanan kerajaan yang mengandungi butiran palsu. Kesalahan terbabit dilakukan di Pejabat Penguasa Taman Negara Jerantut pada November 2013 dan tertuduh didakwa mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama.